Yo guys, good morning. Mount Agung. Ini kalau aku bawa drone ni, aduh, bapak cantik lah. Tapi tu tak bawa drone. Ijab pun tak bawa drone. Kau tak boleh fly. Jom, saya tak pergi diving. Jom. Kau pergi breakfast, lepas tu pergi diving. Moi. Buah ciku. Ni bukan buah ciku. Buah sawah. Sawah ni lah. Sawah ni. Sawah ni lah. Ciku. Apa lah buah ciku? Saja. Ni dia punya garden. So ada bilik kat depan. Garden kat depan ni. So belah sana yang kita menghala ni, menghala kat arah pantai dengan restoran, dengan restoran yang makan semalam, dan dan dive center kat depan sana. Okay. Boy, form tu bawa. Duh, kalut pula pagi ni. Aku sebenarnya nak settle payment untuk grup aku ni. Aku dah kutip semua cash lah. So agak banyak lah, kuat close dalam RM10,000 kat tangan aku. Tapi masalahnya nak kena apa, bayar lepas pada dive sebab staff tak ada pula. Apa, kita bayar dulu. Jom kita tengok dia orang tengah set up. Aku dah set up lah aku punya equipment. It's too long or you too short? Too short. Yeah. Mana kita dah? Kita di Tulam. Tulam Bend. Yeah. Kita kali ni kita diving dekat Tulam Bend ni. Kalau korang nampak dia batu-batu hitam ah. Batu hitam and pasir hitam. Nanti korang tengok dalam video nanti. It's a volcano island punya dah. Sebab tu batu dia pasir hitam. Tapi senang nak spot small stuff, craters. Okay. So aku nak breakfast jap and then wait more until everyone gets ready. And then we're gonna go down. Okay. It's been a while. Baru sudah settle breakfast. Nak pergi dive. So masing-masing tengah tunggulah. So aku akan letak housing ni dalam GoPro. So aku tak boleh nak bercakap macam biasa. Nice lah, kita jumpa apa. Okay. Thank you.
panas ni tu. Meet komang. And coming ada coming juga dekat belakang. This is my guys lah dekat sini. Guys kita orang dekat sini. Dekat dah center. Komang dia cam aku lah sebab aku nak datang dulu. Tapi tak ingat nama. So this is Matahari Tulang Medan Center. Anything you can just Google and then contact lah. And this is the time guys lah. Okay. And then just let them know lah. Boleh benda boleh contact yang you guys nak gerak pukul berapa. Boleh nak dive nak tengok apa-apa barang pun just minta dia orang lah. Aku just nak kenalkan korang pada dia orang lah. Okay. Okay guys, see you underwater lah. Sebab aku nak kena discuss dengan yang lain dulu. Lepas nak buat apa. Lepas tu tengok lah. Kita pergi rap lah. Okay. Okay guys, kali ni kita dah dekat Liberty Deck. Tapi kena naik van. Guys, let's go. Jah inside ah. Oh, Jah VIP. Pandai driver dia. Thank you.
drop off. I saw it. You. Balik DC. Yo guys, lepas dah kita jalan naik motor jap. So sekarang ni aku tengah on the way nak pergi ke macam orang kata viewpoint lah. Viewpoint Mount Agung. Tapi masalahnya Mount Agung di Letupi Awan.